Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. To my sisters and my brother-in-laws. Semoga dikurniakan anak-anak yang Muslim dan Muslimah. Congratulations Wafruk to both of you. I love you to the moon and back. Saya mengucapkan tahniah. Selamat pengantin baru. Cepat-cepat dapat anak supaya saya dapat jadi toksu lagi. Okay, terima kasih. Bye. Forever seems like a long time. Nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir. I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we were. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya Nori Sudin bin Nur Azmi. Saya Tengku Emilia Hani binti Tengku Asmaluddin. Kami ingin mengucapkan terima kasih kerana datang kepada majlis saya, kami dan Tengku dan Hakim. Dan thank you kepada keluarga pihak lelaki, pengantin lelaki kerana datang ke majlis ini. Dan terima kasih kepada yang seorang kawan dan kepada semua ahli ahli keluarga, my family members. Terima kasih kerana datang ke majlis yang mulia ini. Minta maaf kalau ada salah silap, kurang ke, tak nyambung lah.